rasa dahaga lah. Itulah tu, dahaga gila. Panas kan cuaca? Saya menaik manis. Kat mana tu? Di kat rumah coffee shop. Ada drive tu. Kita tengok. Buka menu je. Nak order air. Sini boleh draft tu kan? Boleh? Okay. Apa sini air? Kita ada air balang dengan air shake. Kalau shake macam ni lah. Boleh tengok minum tak? Boleh. Ada float, ada shake, ada air balang. Ada cup besar. Macam nak air apa? Air green tea ada kan? Ada. Nak green tea. Nak yang tadi ada apa? Shake eh? Shake ni ada topping kan? Ada. Nak yang shake green tea. Okay, kalau macam tu nak yang green tea shake yang ada topping satu. Satu lagi nak coklat mak pun sama juga yang topping. Nak cup apa? Medium. Nak medium lah. Okay. Kalau macam tu nak cup medium lah dua-dua. Okay. Terima kasih. Berapa? Okay. Semua 8-8-16. Terima kasih. Wow. Lagi. Ini pula coklat mak. Wow. Sedap eh. Terima kasih. Boleh? Beli agak sini. Sini pun kedai makan pun banyak. Sedap eh green tea dia. Rasa. Sedap. Macam rasa ada minyak coklat? Sedap kan? Sedap. Kalau tahu tadi ada dua dah. Dia dua. Satu ni siapa? Akulah.